Eh, selawatan dong. Salatullah. Ayo selawatan, ayo. Nyanyi. Eh, nyanyi. Ayo selawatan. Salatullah. Ala Yasin. Habibillah. Ya, ya sama-sama. Aku lima jauh hidililah bi ahli ya Allah. Mbak, Mbak, eh suara burung? Mana suara burung? Nih, ayo pegang lagi. Mana tangannya sini tangannya. Rasulillah. Ala Yasin Habibillah. Gimana dong selawatannya? Cilup cilup, Mbak. Cilup cilup, Mbak.